بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Pagi ini Allah masih mengizinkan untuk kita sama-sama bertemu kembali untuk kita menyambung pelajaran kita atau kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab Tuhfatul Marid, iaitu bekal ataupun hadiah bagi orang yang sakit, yang diterjemahkan dengan tajuk Tahurun InsyaAllah menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka. Sebuah kitab yang ditulis oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin Hafizahullah Ta'ala, yang memuatkan 7 perbahasan untuk memberikan panduan kepada sesiapa saja yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit, supaya dia dapat menghadapinya dan berjalan dengannya di atas aturan syariat. Dengan itu, penyakit yang dihidapinya itu akan menjadi salah satu daripada perkara yang akan memberikan faedah yang tak terhitung baginya di dunia, apatah lagi di negeri akhirat. Allah kurniakan dia dengan syurga seluas langit dan bumi. InsyaAllah pada pagi ini kita akan kembali menyambung pada bab yang terakhir, iaitu bab yang ke-7, iaitu yang berkaitan dengan ibadah tetap yang utama, iaitu yang membahaskan tentang 5 perbahasan, yang mana kita selesai membahaskan bahagian yang pertama, iaitu berkaitan dengan bersuci dan solat bagi orang yang sakit. Kemudian bahagian yang kedua, fatwa-fatwa tentang bersuci dan solat bagi orang yang sakit. Kemudian bahagian yang ketiga, cara solat apabila katil atau tempat kita berbaring tidak menghadap ke arah kiblat. Dan sekarang kita akan masuk pada bahagian yang keempat dan bahagian yang kelima, iaitu bahagian yang terakhir pada bab yang ke-7, iaitu puasa bagi orang yang sakit dan juga haji bagi orang yang sakit. Jadi bab yang terakhir, bab penutup ini adalah bab yang menjelaskan tentang peringatan dan kewajipan bagi orang yang diuji dengan sakit, hendaklah sentiasa dan tetap menjaga kewajipannya yang diwajibkan ke atasnya oleh Allah SWT, iaitu dari sudut kewajipannya dalam menegakkan ubudiyah kepada Allah. Ketika dia sihat, dia menjadi hamba yang taat. Begitu juga ketika dia sakit, dia tetap menjadi hamba yang taat. Agar dengan itu, jika dia ditakdirkan ajalnya sampai ketika dia uji dengan sakit, maka sungguh dia berada dalam keadaan yang mendapat tanda-tanda husnul khatimah. Dengan itu perkara yang memberikan kebahagiaan dan keberuntungan baginya. Dan ini merupakan nikmat yang sangat agung, hidayah yang sangat besar, dan merupakan perkara yang hendaklah setiap kita sentiasa berdoa dan bermohon kepada Allah agar tetap istiqamah dalam mentaati perintah Allah, ketika senang, ketika susah, ketika sihat, begitu juga ketika sakit. Dalam apa juga keadaan pun kita diuji oleh Allah Ta'ala, tetap kita tidak berpaling daripada melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Ya, dan di antara ibadah yang sangat agung yang kita berjalan di atasnya, yaitu solat, kemudian disusuli dengan puasa, kemudian disusuli dengan haji. Jadi di antara ibadat-ibadat yang sangat besar, yang di situ perlu diketahui sedikit sebanyak tentang hukum hakam yang berkaitan ya untuk pelaksanaannya jika ditimpa dengan sakit. Baik, sekarang kita lihat ya bagaimana urusan orang yang sakit dalam hal yang berkaitan dengan puasa, iaitu pada bahagian yang keempat muka surat 279. Syekh Hafizahullah Ta'ala yang memulakan penjelasannya dengan ya cara berpuasa bagi orang sakit. Kemudian akan disusuli dengan puasa bagi orang yang hilang ingatan, dan hal-hal yang membatalkan puasa dan hal-hal yang tidak membatalkan puasa. Ini adalah perbahasan dari jurusan fiqh yang sedikit sebanyak perkara asasnya, iaitu perkara-perkara yang wajib kita ketahui, hendaklah kita mengetahuinya. Jadi menunjukkan ilmu ya yang berkaitan dengan ibadah ini adalah ilmu yang wajib. Dia adalah fardu ain. Ya, maka hendaklah diketahui supaya bila datang di ujian sakit, seseorang itu telah memiliki ilmu untuk memasukinya. Ya, bagaimana dia berurusan dengan ibadah-ibadah yang dia wajib ya istiqamah di atasnya. Baik, puasa bagi orang yang sakit, perbahasan permulaan adalah cara berpuasa bagi orang yang sakit. Bagaimanakah caranya? Syekh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan cara berpuasa bagi orang sakit dalam keadaan dia diuji dengan sakit, maka dengan mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridullahu bikumul yusra ila akhir ayat. Dan barang siapa sakit atau dalam perjalanan, ya, yakni dia tidak berpuasa, maka wajib menggantinya sebanyak hari yang ditinggalkannya itu pada hari-hari yang lain. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagi kamu. Al-Baqarah ayat 185. Jadi ibadah selain daripada solat yang wajib kita tegakkan, iaitu puasa bila sampai pada bulan Ramadan, ya zakat, haji, ada ketentuan-ketentuannya dan ada ketikanya diangkat kewajipan itu apabila syarat-syaratnya tidak terpenuhi, dan ada di antaranya perlu digantikan bila syaratnya telah terpenuhi, yaitu salah satunya adalah berpuasa. Berpuasa hukumnya adalah wajib bagi sekalian mukallaf ya, bila terpenuhi syarat-syaratnya. Namun apabila ada di antara syaratnya tidak terpenuhi, maka dia diangkat sementara waktu. Namun ya bila kembali syarat itu terpenuhi, maka wajib diganti. Nah, itu prinsip utama. Dan ada orang tertentu yang sudah diangkat baginya tidak lagi diwajibkan dia berpuasa, tapi hendaklah dia membayar ya, membayar apa? Fidyah ya. Dan ini perinciannya dalam bab fiqh, tapi di sini dijelaskan prinsip-prinsip utama. Baik. Kata Syekh Hafizahullah Ta'ala, sakit yang menimpa seseorang itu umumnya dapat dibahagi pada 3 jenis atau 2 jenis, 2 kategori sakit ya. Yang pertama, sakit yang sangat kronik dan tidak ada lagi harapan sembuh. Jadi seseorang itu ada di antara ya kita ini diuji oleh Allah Ta'ala, yaitu diuji dengan sakit ya. Dan sakit itu di sini Syekh Hafizahullah Ta'ala membagikan pada 2. Sakit yang kronik yang tidak ada harapan sembuh. Contoh katalah dia itu ya diuji dengan sakit, kata doktor sakit ini nampaknya tidak ada harapan sembuh ya. Contohnya sakitnya ya, dia hospitalized, berada di ward ICU umpamanya ya. Contoh orang yang ditimpa ujian, katalah sakit jantung ya, ataupun sakit kanser tahap yang sudah maksima, yang pada pemerhatian dan ilmu serta pengalaman doktor, maka tidak ada harapan lagi. Sebab dia sudah berada di situasi yang sangat kritikal, lama sekali dia terlantar di hospital. Maka orang seperti ini tidak wajib berpuasa ya. Kenapa? Kerana dia memang tidak mampu untuk melakukannya. Diri dia sendiri sudah tidak mampu dibantu dengan rawatan dan sebagainya. Maka dalam situasi ini
Ya, apa yang perlu dia lakukan? Maka sebagai gantinya dia diwajibkan memberi makan seorang miskin selama jumlah hari puasa yang ditinggalkannya. Ya. Tu. Jadi dah diketahui dia sakit, tidak ada harapan sembuh, ya, menunggu saat ajalnya saja, maka puasa yang ditinggalkannya hendaklah, ya, digantikan dengan memberi makan seorang miskin mengikut jumlah hari yang dia tidak berpuasa. Ya, bagaimana caranya? Iaitu dengan mengumpulkan sejumlah orang miskin sesuai dengan jumlah hari puasa yang ditinggalkannya, lalu memberi mereka makan, ya, makan untuk satu hari tersebut sekaligus. Contoh dia tinggalkan, dia tak berpuasa 30 hari, maka beri makan pada 30 orang miskin sekaligus. Atau, ya, atau boleh juga, ya, dengan memberikan setiap hari kepada seorang. Seorang tu setiap hari selama 30 hari. Jadi itu di antara, ya, cara bagaimana dia membayar, ya, gantinya, ya, iaitu dengan memberi makan seorang miskin mengikut jumlah hari. Begitu juga jika orang tua yang dah tak mampu lagi untuk berpuasa dan lanjut usia, ya, orang tua yang tidak mampu lagi, ya, seperti orang yang berumur 80 tahun, 90 tahun umurnya, dia tak kuat lagi dah, ya, tak ada kemampuan, maka dia wajib membayar fidyah, ya, dengan memberi makan orang miskin untuk setiap hari puasa yang ditinggalkannya. Jadi kondisinya sama, iaitu memiliki, iaitu tidak mampu, sakit, ya, atau tua. Tua pun sakit juga, dibagi sakit tua, ya. Dan semua itu akan dihadapi oleh setiap orang yang berusia lanjut, ya, hilang tenaga dan kekuatan umumnya, lazimnya. Baik, itu sakit yang pertama, sakit yang kronik, ya, sakit yang parah, ya, dan berat untuk dia, dan tidak mampu lagi dah untuk dia melakukan ibadah puasa. Baik, yang kedua adalah sakit yang tidak kronik. Sakit yang boleh disembuhkan, ada harapan untuk sembuh, ya, seperti demam dan penyakit ringan lainnya. Demam-demam yang biasalah, sakit, ya, sakit perut, macam-macam lah sakit yang dihadapi. Kemudian sama ada dia masuk hospital ke, ataupun dia pergi klinik ambil ubat, ya, doktor bagi dia MC dan seumpamanya. Maka orang seperti ini ada 3 keadaan. 3 keadaan sakit yang tidak kronik. Pertama, ya, berpuasa tidak memberatkan dan tidak membahayakan kesehatannya. Sakit itu menyebabkan kalau dia berpuasa tidak memberatkan dan tidak membahayakan kesehatannya. Pada keadaan ini, orang tersebut wajib berpuasa kerana tidak ada uzur yang membolehkannya untuk berbuka. Contoh apa ni sakit ni? Macam sakit gigi, ya, ataupun demam yang ringan, demam sesama aja, sesama, boleh lagi dia mampu berpuasa, ya, maka ketika itu maka dilarang untuk dia berbuka, wajib, ya. Kalau dia berbuka dia berdosa, sebab puasa itu wajib, ya. Yang kedua, ya, kalau dia berpuasa akan memberatkan dia, namun tidak membahayakan kesehatannya. Susahlah dia, tapi tak membahayakan diri dia. Ya, pada keadaan ini orang tersebut dimakruhkan berpuasa, sebab alasannya bertentangan dengan rukhsah, jadi keringanan untuk berbuka yang Allah berikan pada hamba-hambanya. Ya. Dan keadaan yang ketiga, orang yang sakit, kalau dia berpuasa membahayakan kesihatan dia, maka kepada keadaan ini orang tersebut diharamkan berpuasa, kerana perbuatan ini merupakan tindakan membahayakan diri sendiri. Ya, sebagaimana firman Allah, wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Dan janganlah kamu membunuh dirimu, sesungguhnya Allah Maha Penyayang kepadamu. Surah An-Nisa ayat 29. Begitu juga hadis la darara wala dirara. Jadi kesimpulannya, bagi orang yang sakit yang tidak kronik, ya, padanya ada 3 hukum, ya, iaitu berpuasa itu wajib, berpuasa itu adalah, ya, dimakruhkan, dan puasa itu diharamkan baginya. Kenapa? Apa? Dalam keadaan tadi. Jadi kesimpulannya, ini kembali kepada orang yang sakit. Dia sendiri yang akan mengetahui dia berada di kedudukan mana. Sebab tu perlunya ilmu, faqih.
Ketika dia uji dengan sakit, dia tahu, oh saya ni tetap kena berpuasa. Oh saya ni boleh pilih puasa atau tidak. Ya, kerana dia khawatir akan mendatangkan bahaya pada diri, maka boleh berbuka. Ya. Dan yang ketiga, memang tidak ada harapan lagi. Tak boleh, tak mampu. Kalau berpuasa, memudaratkan dirinya, maka dia berbuka. Ya, baik. Kita bagi contoh yang mudah. Ya, bukan orang sakit ni, anak-anak. Ada ibu bapa, Masya Allah, di zaman sekarang, ramai di antara mereka telah mula mendidik anak-anak. Ya, kecil lagi dah berpuasa. Umur 6 tahun, 5 tahun dia ajar dah puasa. Pada bulan Ramadan, dia pun suruh anak-anak dia puasa. Hari pertama anak dia berpuasa sampai tengah hari, lapar nak buka tak tahan. Mak dia kata, sabar. Nanti dapat hadiah special. Sampai pukul 4 sakit tak tahan sangat ni, berguling-guling. Sabar sikit je lagi. Lagi 2 jam je. Contohnya, itu cara pengajaran yang salah. Sebab nanti boleh mendatangkan mudarat pada anak itu. Lagi satu, dia tak wajib. Ya, hanya latihan, tak perlu ekstrim. Hari pertama tu nak penuh je. Dah tengok tanda-tanda anak tu berada dalam kondisi yang boleh mendatangkan mudarat, sampai bermula melompat, berguling-guling, sakit perut dia. Maknanya budak kecil tu tak tahan. Itu istilahnya sama dah dengan sakit. Ya, khawatir nanti boleh mati. Ya, budak kecil dia bukan boleh beritahu macam kita. Kita dah ingat biasa je sakit dia. Rupa-rupanya menyesal seumur hidup nanti. Jadi takdirkan anak dia meninggal. Itu kan masuk dalam larangan wala taqtulu anfusakum. Banyak kesalahan dilakukan oleh ibu bapa di situ. Satu, adalah anak tu hukum dia tak wajib. Kecil lagi. Baru 6 tahun. Ya, baru 7 tahun. Tak wajib lagi. Dia sikit-sikit dulu berperingkat. Tengok kemampuan anak. Kena teliti dalam bab ni. Jangan bersemangat tak tu ada, kemudian menyesal selama-lamanya. Ya. Maka ini adalah perkara yang sangat penting. Sebab itu ni, kalau kita faham tentang hukum fiqah ni, senang. Ini untuk orang sakit, orang dewasa ni. Ya. Apatah lagi kanak-kanak. Perlahan-lahan, bertahap. Ya, sebab yang Nabi SAW perintahkan kepada anak-anak solat umur 7 tahun. Bukan puasa. Kita terbalik. Buat puasa bukan bagi sungguh-sungguh lagi. Ya. 6 tahun, 5 tahun. Ya. Bersungguh, puasa penuh, bangga dia. Anak saya ni puasa penuh ni. 5 tahun dah puasa penuh. 6 tahun dah puasa penuh. Solat tak? Diam. Padahal yang itu yang sepatutnya. Ya, sebab puasa ni, dia beza dengan solat. Puasa dia ada kelonggaran. Boleh tinggal puasa dia bila sakit, bila tak mampu. Solat tak boleh selama-lamanya. Ya, selama mana masih lagi waras, sedar, tetap wajib. Puasa tak. Ya. Dalam keadaan tak ada kesulitan pun boleh berbuka puasa. Apa contoh? Dalam tak ada kesulitan pun boleh berbuka puasa. Musafir sekarang tak sama macam musafir dulu. Musafir dulu ada masyakkah banyak. Ya. Musafir sekarang duduk je atas pesawat tu, sejam sampai dah Kota Baru. Ada kesusahan? Tak ada kesusahan langsung, peluh tidak. Tapi tetap dia boleh diberi pilihan untuk berbuka. Sebab syarat dia bermusafir. Tu boleh berbuka. Walaupun ketika itu dia tak rasa apa-apa. Jadi dia bukan masyakkah saja. Dia Allah bagi keistimewaan pada orang bermusafir. Masya Allah. Ya. Tapi solat, musafir ke tak musafir tetap solat. Cuma diberi keringanan. Boleh qasar dan jamak. Atau dipilih salah satu. Ya. Nak qasar atau nak jamak, atau qasar sekali dengan jamak. Baik. Jadi ini adalah perkara penting. Jadi kesimpulannya, sesiapa yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit, ya, maka dia hendaklah mengetahui di mana kedudukan dia. Dan dia boleh membuat keputusan dan pilihan. Baik. Jadi, namun bila dia dah kembali sihat, maka hendaklah dia menggantikan, ya, puasanya yang telah dia tinggalkan itu. Namun jika dia sudah tidak mampu berkebayaan, maka hendaklah dia membayar fidyah dengan memberi makan orang miskin setiap harinya. Ya, seorang miskin. Baik. Kemudian yang kedua, hal yang berkaitan dengan puasa bagi orang yang hilang ingatan. Ya. Jadi ini adalah hukum bagi orang yang hilang ingatan. Orang besan contohnya. Ya. Orang gila.
Ini orang gila, iaitu orang yang akalnya tidak berfungsi lagi. Orang ini tidak wajib berpuasa. Orang gila orang gila tak. Rufi'al qalamu an salatah. Ya, angkat pena dari 3 golongan yang telah kita sebut sebelum ini. Tapi itu kalau orang gila secara sempurna, total dia gila sepanjang masa, maka dia sudah terangkat baginya. Tapi kalau ada orang gila sekejap tak waras, ketika waktu sahur tu dia waras, maka dia kena berpuasa, dia niat puasa. Ya, kemudian dalam siang hari itu kemudian dia gila sekejap, kemudian dia waras sekejap, tetap dia kena berpuasa. Ya, sebab ada juga jenis seperti itu. Ya, gila yang tak tetap, yang tak konsisten. Dia waras. Maka ketika itu, ya, maka bila ada waktu tertentu saja, maka ketika dia sedar daripada gila dia itu, maka tetap dia lanjutkan puasanya. Dan puasanya tidak batal, dia teruskan. Ya, baik. Itu secara ringkas penjelasan. Baik. Kemudian hal-hal yang membatalkan puasa bagi orang yang sakit. Apakah perkara yang membatalkan puasa? Maka di sini Syekh Hafizullah menyebutkan contoh, yaitu derma darah, pemindahan darah. Apabila seseorang yang sedang berpuasa mengalami pendarahan, dia keluar darah, badan dia kurang darah, lalu dilakukan pemindahan darah pada dia. Dia perlukan darah, betul kan? Dia tak ada darah, ada kurang. Derma darah orang panggil. Ya, transfusion. Maka puasa orang itu jadi batal. Yang dapat derma darah tu batal. Ya, sebab darah adalah punca untuk pemprosesan, pergerakan, pengaliran makanan dan minuman dalam badan. Tu yang pertama. Yang kedua, iaitu infuse. Ia memasukkan makanan. Infuse berusi cecair sebagai menggantikan makan dan minum. Infuse. Jadi, kalau dia sedang berpuasa, maka batal puasa. Contohnya, masuk drip. Air masuk dalam badan kan? Katalah glukos ke whatever lah, ataupun barangkali ada bahan-bahan kimia ke untuk menguatkan badan dia, dia tak boleh makan, dia jadi orang tak boleh makan, jadi kena masuk bantu, maka batal ya puasanya. Hukumnya disamakan dengan orang yang makan dan minum secara normal itu. Kemudian yang ketiga di sini Syekh Hafizullah Ta'ala menyebut tentang mengeluarkan darah dengan cara berbekam, tapi di sisi mazhab Syafi'i tak batal. Ya. Aftaral hajimu wal mahjum. Orang yang membekam dan orang yang dibekam, puasa keduanya batal. Ini terdapat apa? Siapa ni? Mazhab Hambali. Ya. Kalau di sisi mazhab Syafi'i, maka tak batal. Baik, ini semuanya adalah perbahasan fiqh. Ya. Kemudian muntah dengan sengaja. Sengaja muntah. Kalau sengaja, maka batal. Kalau tak sengaja, tak batal. Ya, sebab kata Nabi SAW, man zara'ahul qay'u falaysa alaihi qada'un wa man istaqa'a amdan falyaqd. Sesiapa yang muntah tanpa disengaja, tidak ada kewajipan qada' puasa baginya. Namun siapa yang sengaja melakukan sesuatu agar muntah, maka dia diwajibkan mengqada' puasanya. Jadi kalau tak sengaja, ya puasanya tetap sah. Dulu-dulu kecil-kecil orang tu ajar, kalau telah ada ilmu batal puasa. Puja takutnya, asyik meludah rata-rata. Punya sadar ajaran tu. Ya, tak batal kalau kita telan idea. Ya, sebab idea tu daripada kita sendiri. Ya. Itu termasuk perbahasan hal-hal yang tidak membatalkan puasa. Baik, itu 3 perkara ya, yang paling asas yang biasa berlaku bagi orang sakit yang hospitalized, iaitu ya transfer darah, pemindahan darah, transfusion ataupun infuse dalam bentuk liquid masuk dalam badan. Ya, baik. Muntah. Orang yang sakit demam biasanya selalu muntah, betul kan? Muntah. Jadi kalau muntah tak sengaja, maka tidak batal puasanya. Tapi kalau dah selalu muntah, itu sakit yang membenarkan dia untuk tidak berpuasa. Hal-hal yang tidak membatalkan puasa apa saja bagi orang sakit? Iaitu yang pertama, memasukkan cairan yang tidak berfungsi sebagai makanan. Dia bukan fungsi makanan, dia masuk dalam badan tu, liquid tu, dia sebagai ubatan. Seperti injection tu. Demam panas sangat ni, ya, maka kena inject untuk nak reduce temperature dia. Maka itu tidak membatalkan. Ya. Sebab dia fungsi dia bukan untuk mendatangkan
Dia sebagai makanan atau minuman, tapi dia untuk menurunkan suhu badan. Dan dia masuk pun tak banyak, betul kan? Injection tu. Contoh. Atau keluar darah. Ya. Macam contoh cabut gigi. Kan keluar darah. Maka itu tidak membatalkan. Kemudian muntah dengan sengaja. Tadi terbalik dari situ lah. Menggunakan ubat mata atau celak mata. Walaupun orang yang melakukannya merasa sesuatu di tenggorokan. Ya, begitu juga ubat tetes telinga, ubat luka dan sebagainya. Tidak membatalkan puasa seseorang. Kerana dia bukan kategori makanan dan minuman. Fungsinya untuk memberikan tenaga, bukan. Dia sebagai ubat untuk menyembuhkan asbab. Yang kelima, menggunakan ubat kumur. Ya, kita berkumur ubat. Ya, maka itu juga tidak batal selama tidak menelan. Kalau telan batal lah. Ya. Yang keenam, menelan ludah atau air liur. Tidak membatalkan kerana dia termasuk dalam air liur kita. Yang ketujuh, menggunakan ubat gigi, gosok gigi. Dengan syarat tak telan. Ya, rasa je itu lain. Ya. Maka menggunakan ubat gigi untuk gosok gigi. Ya, tapi harus berhati-hati agar jangan sampai tertelan. Ya, cara selamat pakai apa? Pakai siwak. Selamat. Baik. Ya. Begitu juga menggunakan obat yang dimasukkan dari arah dubur. Ya, bagi orang yang berpuasa. Maka itu juga tidak termasuk dalam kategori makanan atau minuman memasukkan ke dalam tubuh badan. Maka itu tidak juga membatalkan puasa. Last sekali, menggunakan inhaler bagi orang yang asma. Ya. Maka itu juga ya tidak membatalkan puasa. Baik, ini di antara beberapa perkara, ya, beberapa isu yang boleh berlaku, yang biasa berlaku bagi orang-orang yang diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit. Maka dengan itu, puasanya ada ketikanya adalah batal, ada ketikanya tidak batal. Dengan ketentuan-ketentuan yang telah dinyatakan tadi. Baik, itu secara ringkas yang nak disampaikan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala dalam bab ibadah puasa. Baik, kita masuk bahagian yang terakhir, haji bagi orang yang sakit. Bahagian yang kelima, hukum berhaji bagi orang yang sakit. Kata Syekh Hafizahullah Ta'ala, beliau pernah bertanya kepada Syekh Al-Utsaimin rahimahullah tentang bab ini. Lalu jawab Syekh Al-Utsaimin rahimahullah, seseorang yang menderita penyakit yang kronik, yang secara keuangannya, secara keuangan dia sanggup menunaikan haji, tapi dia belum menunaikan haji, dia uji dengan sakit. Dan sakitnya adalah sakit yang kronik, sehingga dia barangkali membawa kewafatannya atau kematiannya, atau dia tidak mampu untuk menunaikan haji. Ya. Maka ya, hukum haji asalnya pada dia dah wajib. Sebab apa? Dah mampu, cukup dah semua. Tapi kemudian diuji oleh Allah Ta'ala dengan sakit yang kronik, maka menyebabkan dia tidak dapat menunaikan haji, ataupun dia tidak mampu menunaikan haji. Contoh, ada orang diuji dengan sakit, maka dia tidak boleh berjalan dah, tak boleh bergerak, ya, dan sebagainya. Maka dia boleh meminta bantuan pada seseorang untuk menghajikannya. Itu yang bagi badal haji, boleh ganti on behalf. Sebab dulu, ya, dalam riwayat pernah seorang wanita, ya, Khatsabiyah, menanyakan perkara ini kepada Nabi SAW. Dia bertanya kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, kewajipan haji yang Allah turunkan pada hamba-hambanya telah berlaku bagi ayahku. Namun dia sudah tua, ya, dan tidak dapat duduk tegak di atas tunggangannya. Tak mampu lagi dah, tak kuat. Ya. Jadi perkataan wanita itu dalam hadis ini, kewajipan haji yang Allah turunkan pada hamba-hambanya, secara jelas menunjukkan haji tetap wajib bagi ayahnya. Walaupun keadaannya ketika itu sudah tidak lagi dapat duduk, ya, tegak di atas tunggangan. Dulu kan pergi haji naik unta, naik kuda, naik keledai, jauh jalanan daripada Madinah nak pergi ke Mekah. Ya. Lalu Nabi SAW sendiri mengakui kenyataan tersebut, dan sebagai buktinya beliau tidak menyanggahnya dengan berseru, sungguhnya tidak ada kewajipan berhaji bagi ayahmu. Ya. Maka dengan itu, ya, haji tetap wajib baginya, namun digantikan oleh orang lain untuk melaksanakan bagi pihaknya. Ni. Jadi dia perlu keluarkan wang saja. Ya, sebab itu kalau contohnya yang lebih utama adalah untuk menggantikan haji,
bagi seseorang adalah orang yang paling dekat dengannya. Contoh kalau ayah dia meninggal dalam keadaan tak sempat menunaikan haji, atau ibunya, maka anak dia sendiri yang menunaikan haji bagi pihak kedua ibu bapanya. Tu. Walaupun di sisi pendapat para ulama ada kelonggaran, boleh orang lain untuk menunaikan haji bagi pihak ayah, tapi tak akan sekali-kali sama. Sebab akhirnya orang buat badan haji itu sebagai perniagaan, hilang keikhlasan. Sulit ni, bab ni sulit. Walaupun telah terangkat kewajipan itu. Tapi kalau kita sendiri juga nak ganti on behalf untuk ayah kita dulu kena haji. Dan kali nak dapat giliran haji pun sulit di zaman sekarang. Tak macam dulu. Daftar anak sekarang baru lahir, tak 100 tahun lagi baru dia dapat naik haji. Betul kan? Ada ramai sangat orang. Bayangkan, kuota untuk negara kita sikit. Sebab itu tabung haji perlu melihat, barangkali memang dah melihat dan mengkaji, cuma pandangan. Orang yang dah pernah pergi haji sekali cukup, tak payah pergi lagi dah. Beri keutamaan pada orang yang belum lagi menunaikan haji, yang dah umur 60, yang 70. Sebab haji wajibnya sekali. Dan orang yang telah pergi haji, sudahlah bagi peluang pada orang lain. Kan terlepas kewajipan pada kamu sekali. Pergilah umrah setiap tahun pun, setiap bulan pun tak apa. Jangan ambil hak orang, jangan mementingkan diri sendiri. Memang nikmat haji ni semua orang ingin haji berkali-kali, sebab dia ibadah yang agung, tapi tak terangkat kewajipan terhadap kamu. Bagi peluang pada orang yang belum menunaikan haji. Betapa ramai lagi orang yang tak dapat menunaikan haji, orang yang telah berumur ni. Dan sepatutnya perkara ini dalam keadaan sekarang sangat urgent. Memberikan peluang lebih dulu pada orang yang telah berusia. Patut selesaikan mereka itu semua dulu. Yang dah pergi menunaikan haji tu, tangguh dulu. Tak payah dah, cukup dah sekali je. Yang lain tu kau pergilah umrah berkali-kali. Betul kan? Kerana manusia ni dia pentingkan diri sendiri. Dia tak tahu mana yang patut diutamakan. Dia tak tahu yang dia tu telah mengambil hak orang dan menzolimi hak orang. Hendaklah kita cerdas, jangan selfish. Istilah kasar dia selfish. Sebab apa? Tak fakih dalam agama. Haji itu kewajipan sekali. Dan dalam keadaan sekarang, istilahnya memang sekali saja, tak perlu berkali-kali. Sebab ramainya orang yang tak dapat menunaikan haji lagi. Kecuali lah dia pergi mengikut kuota yang memang orang tak mampu pergi, orang kaya je mampu. Itu tak apa, sebab dia tak mengambil hak orang. Ataupun betul juga, atau langkah kedua, dia ambil kuota yang katakan haji tu package 100,000 ke atas. Dia ambil package tu, dia bagi pada orang susah. Itu memang menakjubkan lah kalau orang begitu. Luar biasa. Dah satu, dia sanggup melepaskan keinginan dia untuk haji yang kedua. Yang kedua, dia sanggup pula keluarkan duit dia untuk bagi laluan pada orang lain. Nikmat tak orang yang susah? Orang yang katakan kategori subsidi ni, patutnya hampir 30,000 dia pergi haji. Itu level yang paling rendah. Kalau istilah keuangan lah. Kerajaan bagi lagi subsidi, dia cuba keluar katakan 10,000, kerajaan tambah lagi 20, berapa belas ribu jadi 20 lebih. Ikut kos sekarang, betul kan? Dia orang kaya dia pula lagi luar biasa bagi subsidi, kalah tabung haji. Okey, saya nak hantar 2 orang keluarga ni. Satu keluarga ni, pakcik-pakcik ni, orang kampung. Ambil pakej saya ni. Pakej saya, pakej Zamrud. Sikit Zamrud duduk kat hotel yang jam tu. 200,000, 100,000 seorang. 1,500,000, 200,000. Tak ada hal, dia duit juta. Dia orang kaya muntah, luar biasa. Itu kira nadir di atas muka bumi. Dia cari siapa yang hajinya tak dapat lagi pergi. Ramai minta sedar daripada tabung haji. Ini saya nak sponsor dia, pakcik-pakcik ni, orang kampung. Saya nak tolong ni. Okey. Saya ikut package swasta ni yang harga sekian-sekian. Masukkan pakcik-pakcik ni, pergi. Luar biasa tak? Masya Allah. Ini memang orang yang menakjubkan. Tapi nak cari, wallahualam. Ada tak? Barangkali ada. Jadi ini kena tengok. Haji ni banyak orang yang terlepas pandang. Dan tabung haji juga perlu memberikan perhatian dalam bab ini.
Sebab tu kena ada prioriti keutamaan. Kadang-kadang budak lagi dah pergi haji. Ya, walaupun dia daftar awal, tapi pakai timah rasa. Kena pakai kaedah keutamaan. Ya, anak-anak kecil tu biar dulu. Ya. Dia sebenarnya tak masuk lagi dalam Islam mampu. Ya, kalau dia ikut mampu dia sebab mak ayah dia yang sponsor dia. Tapi kalau kewajipan peribadi dia belum mampu, dia lepas lagi. Tapi orang yang banyak lagi ni 40-50 patut diutamakan sebab ya mengambil kaedah ya orang-orang seperti itu ya kepada mereka itu adalah patut diutamakan. Ya kalau mereka mati dalam usia tak sempat nak pergi haji, teringin bukan main lagi. Jadi ambil oleh giliran anak-anak, budak-budak. Ya, ada di antara budak-budak tu batil tidak lagi. Sebab dia satu keluarga pergi. Ya, maka ini adalah perkara yang perlu dilihat, ditinjau semula. Supaya dapat menyelesaikan urusan orang yang lebih perlu. Sebab itu dalam Islam ada prioriti. Siapa yang patut diutamakan dalam menunaikan ibadah haji. Sebab ibadah haji, dia kemuncak. Ya. Dan ibadah haji pula adalah ada ketentuan-ketentuan dia. Ya, Masya Allah. Ya, semoga Allah mempermudahkan untuk setiap orang yang masih belum berhaji agar dapat menunaikan haji. Ya. Dan Allah takdirkan kita berada dalam keadaan haji pada tahun lepas, semua orang tak dapat menunaikannya. Tengok besarnya kekuasaan Allah. Ya. Dengan mendatangkan musibah ini, Covid itu, sehingga orang tak boleh menunaikan haji. Dan tahun ini macam mana pula keadaannya? Boleh berubah segalanya keputusan. Ya. Silap-silap tak boleh lagi menunaikan haji. Kalau Covid ini masih ya, tak dapat dibendung, masih merebak, berluasa, makin bertambah pula sakitnya. Dan Covid pula pandai pula dia. Istilah pandai, iaitu memutasikan dirinya, berubah. Ya. Lagi pintar dia. Ya. Dah melakukan transformasi menjadi Covid yang lebih berbahaya umpamanya. Masya Allah. Ini semua adalah kuasa Allah. Ada hikmah, ada sebab yang kita hendaklah mengambil pelajaran daripadanya. Baik. Jadi ini adalah perbahasan tentang haji. Ya. Adapun perincian-perinciannya rujuklah di dalam perbahasan haji. Ya, contohnya kalau ketika menunaikan haji dia sakit, dia tak dapat menunaikan ya rukun-rukun haji yang seterusnya, apa yang perlu dibuat? Ini dipelajari dalam bab yang berkaitan dengan fiqh haji. Baik. Itu secara ringkas apa yang dipaparkan ya yang nak disampaikan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala dalam dua ibadah yang terakhir ini, iaitu berpuasa dan juga berhaji. Baik, selesai sudah ya penjelasan kitab ini ya pada 7 bab, daripada awal bab yang pertama sampai bab yang ke-7. Ya, alhamdulillah kita telah selesai. Ada bab-bab kita perincikan, ada bab-bab kita ya ringkaskan seperti bab yang terakhir ini. Sebab bab yang terakhir ini, bab yang ke-7, cuma nak memberikan peringatan, penegasan ya agar kita tetap menjaga amal ibadah ini. Ya, ketika sihat, begitu juga ketika sakit. Karena dia merupakan aku janji kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Semoga apa yang telah kita pelajari daripada kitab Tuhfatul Marid ini akan memberikan faedah kepada kita. Ya, dan Allah menjaga kita agar sentiasa istiqamah di dalam melakukan ketaatan, dan Allah berikan kita kesabaran jika diuji dengan sakit, berjalan dengan sesuai dengan aturan syariat. Dan tentunya kita sangat berharap kepada Allah agar Allah berikan kita perlindungan, Allah jaga kita, Allah berikan kita kesihatan. Karena nikmat sihat itu adalah nikmat yang sangat besar, dan dengannya kita dapat berleluasa melakukan segala aktiviti harian kita dari jurusan dunia, ya apatah lagi dari jurusan akhirat. Dapat kita menjaga amal ibadah kita, dapat kita memperbanyakkan amal ibadah, dapat memperlamakan ibadah kita, dan begitulah seterusnya. Ya, semoga Allah mengurniakan kita kesihatan, nikmat yang satu ini. Ya, dengan itu kita dapat mudah dalam melakukan apa saja yang ingin kita hajati. Namun jika kita diuji dengan sakit, sama ada sakit yang ringan atau sakit yang berat, ya sakit yang lama atau sakit yang singkat, atau sakit yang membawa kepada kematian, maka pertamanya hendaklah kita redha dengan segala ketentuan tersebut kerana ia datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita bersabar sesuai dengan aturan sabar yang telah diajar oleh Nabi SAW, sebagaimana yang telah kita berlalu penjelasannya dalam kitab ini. Kemudian kemuncaknya kita berusaha untuk mencapai maqam, iaitu bersyukur di atas anugerah sakit. Kerana setelah kita hitung-hitung, kita perhatikan, kita teliti,
rupa-rupanya di dalam sakit itu terkandung 1001 hikmah yang banyak sekali, yang rupa-rupanya sakit itu menghantarkan kita kepada kebaikan yang tak terhitung. Jadi dengan itu kita bersyukur kepada Allah. Barangkali sebelum itu kita sedikit dalam melakukan amal ibadah. Barangkali sebelum kita sakit, kita banyak melalaikan hak-hak Allah Ta'ala. Kita tidak bersyukur di atas nikmat yang tak terhitung yang Allah beri pada kita. Maka dengan datangnya sakit, maka kita kembali melihat segala kealpaan, segala kelalaian. Dengan itu kita kembali kepada Allah dan mula memperbaiki diri dengan mendekatkan diri kepada Allah. Maka sungguh tak terhitung banyaknya. Maka apabila kita berjaya mencapai menerusi tarbiyah sakit daripada Allah Ta'ala, mencapai perubahan diri ke arah yang lebih baik, lebih dekat kepada Allah, maka sungguh itu merupakan tanda-tanda kebaikan dan merupakan nikmat yang sangat agung di mana Allah membimbing kita agar kembali kepadanya. Jadi tidak ada satu pun yang Allah ciptakan, yang Allah jadikan, yang Allah aturkan dalam kehidupan seorang insan mendatangkan keburukan kepada orang yang ditimpa ujian tersebut. Semuanya adalah baik. Maka betapa pentingnya kita berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang perlu kita lakukan seperti mana yang telah kita pelajari dalam seluruh bab-bab ini. Dan sungguh kewajipan kita setelah selesai mempelajari kitab ini, Tuhfatul Marid, hendaklah kitab ini kita ulang-ulang, kita ulang kaji supaya ia membekas dan menjadi pegangan dalam interaksi kita ketika diuji dengan sakit. Dan hendaklah kita berusaha untuk menghafal doa-doa, zikir-zikir, ayat-ayat Al-Quran yang telah dipaparkan di dalam kitab ini, sama ada untuk kita amalkan sendiri ketika diuji dengan sakit, atau ketika mana kita berziarah kepada orang yang sakit. Maka di antara kebaikan yang boleh kita lakukan kepada orang yang diuji dengan sakit, iaitu kita membacakan doa-doa ataupun kita meruqyah mereka itu sesuai dengan aturan syariat. Dengan itu terjagalah akidah orang-orang yang ditimpa ujian dengan sakit. Baik, itu saja beberapa kesimpulan penting yang dapat kita lakukan terhadap penghujung daripada kitab ini. Dan dalam kitab ini, kitab terjemahan, maka ditutup dengan kesimpulan. Kesimpulan iaitu ringkasan, iaitu hal yang berkaitan dengan ruqyah yang telah kita pelajari. Maka tak perlu kita ulang, sebab itu ada pada bab yang sebelum ini. Itu bab yang berkaitan dengan doa dan juga ruqyah yang dibaca terhadap orang yang sakit atau orang yang mengalami sakit. Jadi hafalkan. Dan ini ada pada penutup muka surat 293, 297 sampai 301 untuk memudahkan kita menghafal. Maka berusahalah untuk menghafal seluruh doa-doa, zikir-zikir yang dengannya akan memberi manfaat ketika kita diuji dengan sakit. Khususnya ketika mana sakit kita itu menimpa kita, ketika mana tidak ada lagi ubat-ubatan bersama dengan kita. Contoh, dalam perjalanan umpamanya berada satu tempat, tiba-tiba Allah uji kita dengan sakit demam yang sangat panas, yang ada hanya air sahaja. Maka kita iringi dia dengan membaca Fatihah 3 kul, membaca doa azhibil ba'sa rabban nas washfi anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama, dan begitulah seterusnya. Baik, itu saja yang dapat kita sampaikan. Semoga bermanfaat buat kita, khususnya yang mempelajari kitab ini. Dan kita bersyukur kepada Allah khususnya kepada pengarang kitab ini yang telah mengarang kitab ini dan memberi manfaat yang banyak kepada kita, iaitu kepada Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aisin hafizahullah ta'ala. Man la yashkurun nas la yashkurullah. Barang siapa yang tidak bersyukur pada manusia, maka dia tidak bersyukur pada Allah. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita kefahaman, memberikan kita agar dapat beramal dengan ilmu yang telah kita faham, bukan saja untuk diri kita, bahkan juga mengajak orang lain kepadanya. Dan moga-moga ilmu yang kita pelajari ini adalah ilmu yang sangat bermanfaat, mendatangkan pahala yang melimpah ruah, menjadi salah satu amalan yang dilihat oleh Allah dan diterima oleh Allah Ta'ala nanti di negeri akhirat. Dan kemuncaknya semoga Allah tetap berikan kita istiqamah di dalam menempuh kehidupan, dalam menghadapi ujian-ujian, sama ada ujian yang berupa nikmat dan juga ujian yang berupa musibah. Dan semoga kita termasuk dalam sabda Nabi SAW, iaitu hadis yang sangat agung yang telah kita sebut sebelum ini, agar kita semuanya menghafalnya
memahaminya, mencernanya, menjiwainya dan meresap ke dalam diri kita dan kita berjalan dengannya. Yaitu ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa zaka li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u syakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin, apa saja yang menimpakan baginya semua baik bagi dia. Dan kamu tidak akan dapati melainkan pada seorang mukmin sifat ini, yaitu apabila dia diuji dengan nikmat maka dia bersyukur dengannya dan itu baik baginya. Dan apabila dia diuji dengan musibah dia bersabar di atasnya dan itu baik baginya. Semoga Allah memasukkan kita ke dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang satu ini, yaitu menjadi pribadi mukmin yang menakjubkan. Ya, dengan itu menunjukkan kesempurnaan imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah taala terus memberikan kita istiqamah ya, di atas ketaatan, melakukan amal-amal soleh yang menjadi orang yang bermanfaat di mana juga kita berada, dan Allah kurniakan kita kesihatan dan umur panjang berberkah dalam ketaatan kepadanya, dan Allah matikan dalam keadaan kita mendapat dan meraih husnul khatimah, diampuni dari seluruh dosa, diterima seluruh amal, Allah redha kita sebagai hamba-Nya, dan kita sudah tentu yang sentiasa redha Allah itu sebagai Rabb yang diibadahi. Dengan itulah kita menundukkan ketaatan kita kepadanya, dan dengan itu kita berharap yang kemuncaknya agar Allah Ta'ala memasukkan kita nanti di negeri akhirat ke dalam syurga Firdaus bersama dengan pengarang kitab ini, Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aisim hafizahullah Ta'ala, dapat bersama dengan Nabi SAW, para sahabat, para sahabiah radhiyallahu anhum, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Segala kebaikan dan kebenaran itu adalah daripada Allah, dan kita bersyukur di atas nikmat itu. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Dan segala kekurangan, kesilapan, kesalahan di dalam penyampaian, ketergelinciran, semoga Allah mengampuni dan memperbaiki urusan kita semuanya, khususnya saya yang menyampaikan ya kuliah ya, yang berkaitan dengan ya kitab ini. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.